kepada saudara serta saudari. Hai, assalamualaikum. Hai, hello everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Danas Yudhan Baskrin. Nama saya Mus. Saya Sabrina. Saya Kelvin. Saya Michelle Abu. Ngaranku Vito Misamion. Saya Nur Anisbakis. Muni here. Saya Farahida. Saya Nur Afika. Kepada rakan-rakan di luar sana, kami semua in Student Council. Student Council ingin mengucapkan Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin. Maaf Zahir dan Batin. Maaf Zahir dan Batin. We hope you guys just make sure to be safe. Stay at home. Stay healthy and take care. Pun siko. Kosong-kosong. Kosong-kosong.